Ah, kita tengah record. Okay, so saya start balik. So data stream dengan icon ni dia tidak sama macam database yang selalu awak guna. Emerald, ScienceDirect, database apa-apa lagi lah, EBSCO dan sebagainya untuk mencari artikel. Okay, sebabnya selalu orang salah anggap lah sebab orang ingat benda ni sama je lah nak cek database, nak guna. Tetapi kita kena buat pemahaman dahulu bahawa data stream dengan icon ni dia adalah financial data. Nanti kalau saya tunjukkan dulu slide, kemudian nanti kita baru pergi hands on supaya slide tu, sebab kadang-kadang bila kita buat real tu ada beberapa limitation disebabkan ID dan password yang kita ada yang dilanggar untuk data stream dan juga icon ini adalah terhad. Okay, dan biasanya kalau pelajar dia request dengan pustakawan dan pensyarah request pun kita tak boleh bagi lebih daripada satu sebab total kita ada dalam berapa belas saja. So bayangkan beberapa belas ID password itulah yang kita nak kena share di keseluruhan sistem 38 perpustakaan UiTM ni. Bayangkan satu kampus dah ada berapa belas ribu pelajar kan. Dan kita juga harap bila anda guna ID password tu janganlah share-share dengan kawan-kawan. Okay, bila share tu yang jadikan orang lain tak boleh masuk, okay. Dan kena juga ingatkan pelajar dan juga pensyarah, pastikan offline, log out, sign out selepas anda guna ataupun mungkin tak nak cari data ke apa, kena buat benda tu. Sebab sometimes password tu dia aktif lagi, okay. So untuk membantu pelajar sebenarnya, saya siapkan slide untuk satu data stream, satu lagi icon. So nanti kalau ada soalan boleh letak saja di chat, mana yang saya boleh jawab, saya akan cuba jawablah. Okay, dan limitation seterusnya disebabkan ID dan password ni, untuk makluman, kita perpustakaan dah extend langganan bayaran sampai Disember. End of December tu. Okay, kalau ikutkan langganan kita sampai September, tetapi bahagian yang bertanggungjawab untuk langganan ni dia dah extend sehingga Disember ni. Okay, so nak cari data better dalam 2 bulan ni awak carilah sebab proses untuk renew ni memang agak panjang. Walaupun bahagian yang bertanggungjawab ni diorang dah buat macam-macam proses, tetapi still kita risau jugalah takut bajet tak ada ke apa. Okay, nanti takut tiba dah tak boleh access. Sebab ada satu masa tu kita memang setahun tak boleh nak access data stream dengan icon. Okay. So kemudian limitation seterusnya, saya banyak kali mention bahawa kita pustakawan, kita ni bukan orang finance. Kita bukan orang ekonomi. Jadi kami kadang-kadang ada masalah sebab bila student datang, student terus je cakap, saya nak cari ratio ni apa semua. Tapi kita orang faham company yang kita boleh bantu adalah cara macam mana nak cari ataupun nak guna. Kita punya pustakawan ni, function kita bukanlah tolongkan cari data ke apa, sebab kami adalah tak biasa dengan term-term business ni. Okay, sometimes student datang-datang terus bagi, okay, saya punya variable ini, saya punya ni. Jadi kat situ kita orang ada masalah sikit lah. Cuma apa, saya harap perkongsian hari ni mungkin sikit sebanyak akan membantu jugalah untuk anda dapat basic penggunaan data stream dan juga icon. Okay, so saya akan sharekan saya punya slide untuk data stream dulu. Okay, tunggu sekejap. Okay, kita pergi data stream dulu. Okay, dia nampak slide? Boleh? Dia nampak slide? Nampak. Okay, so saya akan viewkan slide show ni. So nanti kita akan buat hands on lah. Nak tengok dulu macam mana bentuk penggunaan real data stream dan juga icon. Kita pergi satu persatu lah sebab slide ni kita backup jugalah. Okay, tunggu sekejap, saya viewkan semua. Okay, so sekali lagi untuk access sebenarnya ini adalah dia punya link. Okay, dan kena faham data stream ni dia built-in di dalam Microsoft Excel anda. Icon dia adalah web-based dan anda ada satu lagi option untuk installkan icon desktop. Tetapi kena faham kedua-dua benda ini kena ada internet connection. Tak ada internet connection kalau anda pakai mobile data hotspot ke, memang ada masalah untuk cari data. So kalau ada pakai siapa, pakai Unify ke apa, pastikan anda plug in yang kabel yang biru tu, yang untuk network tu, supaya dia lebih stabil. Sebab kalau anda guna Wi-Fi memang nanti ada masalah. Macam saya pun kadang-kadang saya tak pakai kabel biru tu, bila try cari data memang dia tak keluar. Okay, so kena faham dulu. Dan selalunya student selalu tanya juga, kat mana saya nak install data stream ni? Okay, so dekat kita punya page Easy Access ni, okay, dah ada satu part untuk anda pilih format ni kepada financial tools. Jadi financial tools ni dekat sini dia dah letak dua-dua dah.
Untuk install, di bawah DataStream Professional ada satu link untuk DataStream Installation Tools. Jadi dekat situ dah ada step by step, just follow sahaja. Yang menjadikan masalah adalah bila student Microsoft dia tak compatible dan ada setengah tu Microsoft Excel dia enablekan DataStream tu untuk keluar dalam Microsoft Excel. Okay, so saya ada letakkan juga guideline supaya macam mana anda nak bagi benda tu appear. Sebab kadang-kadang tak keluar pun macam puan punya banyak-banyak tab tu. Okay, so keduanya adalah icon. So icon ni pun kita dah built in juga di dalam financial tools ni untuk anda klik. Dan kita selalunya akan minta anda untuk contact pustakawan untuk mendapatkan ID dan password. So dekat sini dah ada chat with librarian, just contact saja. Okay, nanti dia akan bagi. Cuma saya akan bagi tahulah, kalau pesyarah minta pun kita tak akan bagi banyak lah. So seorang minta kita akan bagi. Dan saya juga advise pensyarah, jika dia bagi assignment dekat student, sila bagi assignment grouping. So macam setengah kelas yang buat Islamic Financial, Economic dan sebagainya subjek tu, diorang memang awal-awal lecturer tu dah tahu dah. Untuk subjek pencarian data, data stream ataupun icon ni memang assignment group. Sebab kalau awak buat assignment individu, susahlah sebab ID password pun limit. Jadi sebab tu kita minta grouping dan ketua kumpulan tu saja yang dapatkan ID password. Okay, boleh? Okay, so next adalah ini antara yang selalu soalan-soalan yang orang akan tanya ataupun apa yang diorang nak cari. So selalunya dia akan cari data economics. Ini yang saya share sendiri punya experience lah. Dia nak cari apa? GDP, okay. Kemudian dia nak cari tentang group equities ni pula, iaitu company punya information. So dalam company information selalu dia akan minta balance sheet. So macam contoh tadi saya mention, pustakawan faham annual report, tetapi terms orang business ataupun finance ni dia faham, okay, saya nak cari balance sheets ataupun financial statement. Okay, so berbeza sikit. Dan selalunya student dia nak cari exchange rate. Okay, dia nak buatlah tengok exchange rate untuk certain-certain tahun dan sebagainya. Okay, so ini adalah antara favorite soalan ataupun apa yang orang nak cari dalam data stream ni. Ada soalan ke? Kalau saya tak pasang soalan, bagi tahu sebab saya dah buat full screen, saya tak nampak. Sekejap. Okay, next adalah, okay, kita cerita pula apa data stream ni, okay. Kalau dulu-dulu, lama-lama dulu data stream ni dia kena pakai terminal, okay. User kena datang dekat library, tetapi sekarang dia dah integratekan web-based, okay. So, pertama sekali kita akan tanya student, awak nak cari apa? So, dalam ni kena tahu, data stream dia mengandungi financial data. Apa yang student selalu buat, dia nak buat analisis. Dia nak buat historical financial. Selalu terjadi nak buat 5 tahun, 6 bulan, 3 bulan, daily dan sebagainya pun boleh analyse. So ini antara contoh-contohnya. Dia nak cari apa? GDP, CPI, employment. Dan kelebihan data stream ni adalah dia boleh tarik data sehingga 30 tahun. Dan dalam icon pula, sometimes awak hanya dapat 15 ke 20 tahun saja. So kena tahu awak sebenarnya nak cek data apa. Kalau nak extend sampai historical 30 years, gunakan data stream. Tetapi kalau awak nak tengok data live yang macam perusahaan saham punya tu, gunakan icon dan dia boleh tarik 15 ke 20 tahun saja. Okay. Dan perbezaan yang seterusnya adalah dalam dalam data stream ni, dia boleh cari company yang masih hidup lagi ataupun kita panggil public listed dan active company. Okay, bermakna kadang-kadang kan selalunya kita kan ada Maybank, kita kan ada CIMB. Perasan tak itu adalah mak syarikat? So saya buat analogi macam tu lah, itu adalah mak dia. Bawah dia selalu kan ada CIMB Islamik, apa lagi? Maybank Housing, anak-anak syarikat. Dalam data stream awak takkan jumpa. Data stream awak hanya jumpa mak je. Jadi kalau kita cari contohnya bank dalam data stream, hanya dapat dalam 10 je, iaitu mak-mak tadi lah. CIMB, Maybank, Public Bank. Bawah-bawah subkategori tidak ada, tetapi awak kena gunakan icon untuk awak cari company yang dah inalilah, dah tak aktif, dah apa lagi, merging, anak-anak-anak syarikat, awak kena cari di dalam icon. Boleh? Tetapi kena juga, saya kena alert juga pelajar, masukkan nama company ni, jangan ikut nama. Selalu kan student dia akan cek macam ni, saya nak cek pasal Proton lah. Tahu tak kenapa tak jumpa kat data stream dengan icon? Siapa boleh jawab kenapa? Tak tahu. Student business mesti tahu. Sebab nak Proton tu, dia punya company nama dia adalah apa dia? DRB Highcom. So awak kena tahu nama company, jangan datang-datang kat kita orang, saya nak cek pasal Proton lah. Memang tak jumpalah.
Sebab awak kena tahu dia punya ownership ataupun nama betul company tu apa. Kalau kita main guna nama-nama commercial ni memang tak jumpalah. Okay? Yang itu kena alert bila nak buat pencarian di data stream ataupun di dalam icon. Okay? Sebab tu kadang-kadang student dia buka surat khabar, kat situ kan ada yang bursa saham tu kan, kat situ kan ada nama-nama company. Sebab kadang-kadang kita dengar, okay saya tahu Proton, Produa, tetapi sebenarnya nama dia, nama pemilikan syarikat tu adalah lain, tak sama dengan nama komersial yang kita pernah dengar. Okay? Baik, seterusnya, okay kita pergi pula. Ni installation guide. So bila awak pergi dekat link yang saya mention tadi dekat Easy Access, ini step dia. Jangan lompat terus pergi 5, jangan lompat terus step pergi 4. Okay, ini memang step pertama. First dia akan check dulu awak punya net framework. Ada setengah laptop dah ada. Kadang-kadang dia keluarlah error, you already ada benda ni, sudah dah panik, dah call pustakawan. Tetapi tak payah panik sebab ada setengah laptop tu dia dah ada dah yang nombor satu ni. Tapi tak apa, awak klik je, tak ada masalah, tak meletup pun laptop tu. Okay, kedua install SVG View sampai step nombor 5 ni. Okay, dan kena alert Microsoft Excel dia support yang version yang ini untuk data stream 2010, 2013 dengan 2016. Yang lain-lain saya pernah ada masalah juga, student pakai version lama memang tak boleh lah. Dan pastikan guna license Microsoft Office. Kadang-kadang student guna yang pirate yang ada keluar merah, Microsoft Activation Fail yang dekat bahagian atas Excel tu, itu juga boleh mengganggu kestabilan bila nak guna data stream ni. Okay, boleh? Setakat ni okay, clear, clear, boleh? Ada tak yang dah install data stream ni? Belum lagi. Belum. So nanti nak install ikut step ni. Pergi balik dekat Easy Access, pilih data stream installation, ikut step 1, 2, 3, 4, 5. Selalu student dekat step nombor 3 ni dia tanya, alamak mana saya tahu saya punya komputer ni 64 ke 86. Okay, pergi dekat komputer, my computer, klik right click, selalu kan dia ada keluar dekat situ info awak punya komputer ni version berapa. Okay, so just tengok macam tu je, nak tengok check awak punya version komputer tu adalah 64 ataupun 86. Jangan install dua-dua pula, dia biasanya komputer ni dah ada salah satu saja. Okay, baik, next adalah okay, bila berjaya install, dia akan install, jangan terburu-buru dia kena buat satu persatu. Kadang-kadang student ni dia kelangkabut. Biar je, ikut je step by step 1 sampai 5 tadi. Okay, ni nampak dia first dia akan buat dulu data stream charting add-in. Kemudian dia pergi install pula data stream DFO add-in. So selepas berjaya dia akan keluar macam ni lah. Dah complete, dah complete. Klik saja finish. So kita nak check dalam kita punya Excel tu, okay, dah ada ke tidak, dia akan wujud makhluk ni, Thomson Reuters Data Stream. Okay, pada mereka tu berbeza pula dengan Thomson Reuters icon. Ini terjadi kalau nanti kita tunjuk slide icon bila kita install icon desktop. Ini dia ada keluar macam ni lah. Dia bila nak buka Excel tu dia akan keluar ni, Thomson Reuters icon Microsoft Excel. Okay, tetapi kalau awak hanya nak gunakan data stream, ikut step yang tadi, dia akan keluar dekat tab atas ni, Thomson Reuters Data Stream. Dan pastikan dia ada keluar menatang ni, 1, 2, 3 ni sampai hujung sehingga offline. Selalu terjadi student kadang-kadang dia tak keluar semua ni, dia keluar 3 saja. Yang itu yang saya cakap ada Microsoft tu dia disable kan. So sekiranya terjadi, ikut je step by step ni. Okay, pergi dekat Excel lah. Ni saya dah buat step by step dia sebab ini pun dulu saya pun ada masalah. Setiap kali on je Excel hilang menatang ni. Sedangkan sebenarnya dia tak hilang pun, dia bukanlah maksudnya dia di-removekan daripada Excel anda tu. Tetapi Excel ingat benda tu macam meragukan. Tapi just follow saja step ni. Okay, pergi dekat Excel di bahagian option adds in. Saya tunjuklah sekejap dekat Excel ni. Dia sebenarnya setting dekat situ je, tak payah pening-pening. Pergi dekat file, pergi dekat option, pergi dekat adds in ni. So bila dekat adds in ni, nampak tak sebenarnya dia ada keluar makhluk ni, data stream charting add-in, DFO add-in Excel. So dia memang keluar benda ni yang selalu terjadi bila student kata lah hilang-hilang tak ada. Sebenarnya awak kena set dekat sini saja. Bukalah com adds in, bila klik pada go, nampak tak? Benda ni je sebenarnya, kita nak hidupkan dengan matikan dia saja. So bila saya tekan dua ni, memang dia ada. Okay, yang selalu terjadi tu dia disable, Excel tu dia untickkan. Okay, so yang ni kita just tick saja dari sekali, tekan OK, baru dia akan keluar nanti automatic.
Okay. Sekejap, ada orang baru masuk ke, tanya soalan ke? Okay, ada yang share juga ni. Kalau siapa baca dekat chat, sedikit sharing berdasarkan dasar ini, dia nak tengok ekonomi data inflation ni antara apa yang diorang carilah. Icon ni dia lebih pada public listed company. Nanti kita tengok icon macam mana, data stream macam mana. Kita tengok slide dulu. Okay. Okay, so saya sambung balik dekat slide ni. Okay, boleh? Setakat ni okay tak? Cuba follow step untuk install tu tak ada masalah. Okay? Okay, step seterusnya, bila kita dah berjaya dah munculkan dah tab Thomson Reuters Data Stream ni, okay, kita nak buat apa? Okay, di sini adalah step seterusnya kita nak masukkan ID dan password. Bila dah dapat dengan pustakawan tadi, okay, so nak dapatkan ID password tadi adalah pergi dekat bahagian option. Okay, ada data stream for office. Okay, dia ada satu button ni, data stream for office. Kemudian, apa yang awak perlu buat adalah dekat situ akan keluar satu part. Connection setting. Dekat sinilah sebenarnya yang awak masukkan ID password. Okay, so masukkanlah ID password yang pustakawan dah bagi, apa ID dia, apa password dia. Okay, kemudian bila awak klik okay, dia akan bertukar sini jadi online. So contohnya saya punya Excel ni, saya dah letak dah ID password dia. Okay, so sama je nanti lepas awak dah berjaya install, klik option, klik data stream for office, di bahagian, ingat tadi bahagian apa? Connection setting. So kat sini yang masukkan ID password. Okay, yang ini saya dah tak tukar-tukar dah sebab password ni kalau saya test pun dia memang password ni online lah. So kat sini yang saya mention tadi, kalau nak on, tekan saja nanti dia akan berubah jadi hijau. Kena bagi masa sikit lah sebab dia network juga. So kalau tak guna, tekan offline. Okay. Okay, lambat sikit. Ah, nampak? Dia dah bertukar. So automatic bila kita dah tukar colour dia, nampak ni semua dah bertukar colour. Tadi warna grey ni semua dah hidup. So biasanya kita akan guna nanti yang dua ni, warna merah dengan warna biru tu. So kalau tak guna, sebab tu saya kata tadi offline. Offkan dia supaya kalau tak, kadang-kadang ada student tu dia biar je pergi makan lah, pergi apa semua. Sebab kita kesian ID password tu satu user, satu password. Okay. Baik, kemudian okay, kita teruskan pula. Okay, apa yang kita play around dekat dalam data stream ni sebenarnya dia adalah di bahagian static dengan time series. Yang tadi saya kata warna merah dengan warna biru purple ni. Okay, so student sebenarnya, okay, apa pula? Jadi betul. Okay, student sebenarnya awak tahu awak nak cari apa. Sebab tu saya mention kalau static ni biasanya awak hanya nak cari, tak ada buat comparison bulan ke apa lagi, tahun ke hari ke, tak ada. Awak hanya nak specific tarikh, date ataupun specific bulan ataupun specific tahun. So bear in mind kalau static ni tidak ada comparison. Okay. Okay, contohnya awak boleh type dekat sini. Nak type date pun boleh, boleh letak 01/01/2020. Maknanya Januari lah. Okay. Kalau time series, okay, time series ni bila awak nak buat apa orang kata comparison ikut bulan ke, awak nak contohnya 2010 sampai 2020. Nah, dan kita boleh juga ubah di bahagian frequency ni. Okay, kalau nampak dekat sini, dia memang by default nampak negatif 2Y, frequency dia memang dah by default, dia adalah 2 hari ke belakang. Ha, walaupun kat sini kadang-kadang student dia cakap negatif 2Y ni sebenarnya 2 tahun ke belakang. Sebenarnya bukan, negatif 2Y ni adalah frequency dia adalah 2 hari ke belakang. Dia pun tak tahu kenapa dia jadi macam tu. Okay. So kita kena tahu sebenarnya kita nak data, kita nak guna time series ke kita nak guna static. Kita nak guna time series ke ataupun kita nak guna static. Ha, so kena tahulah. So awak sendiri kena decide awak nak cari data apa. Dan bila kita klik salah satu button ni, okay, dia ada yang oranye-oranye ni, find series ataupun data types, okay. Dia ada akan dihubungkan kepada yang kita panggil Data Stream Navigator ataupun nama singkatan dia DFO Navigator. Okay, so DFO Navigator ni sebenarnya kalau kita boleh, kalau yang ini bagus dia adalah dia ada satu part keyword, kita tak tahu nak cari apa. So kita boleh saja type apa-apa keywords, dia akan tolong carikan. Ataupun, okay,
So dekat sini awak kena tahulah fine series ni untuk apa. So ni adalah example dia. Fine series ni contohnya dia ada grouping dia. Equities, okay, commodities, economics dan sebagainya. Data type, data apa yang awak nak cari. Sebab tu saya kata kena identify dulu awak nak cari data apa. So baru awak tahu nak guna fine series ke ataupun nak guna data types. Okay. So dalam DFO ni, okay, dia ada group dia. Ada banyak dekat sini. So awak kena tahu kalau nak cari data apa, inflation, automatic pergi dekat economics. Okay, kalau nak cari company-company tu, automatic pergi dekat equities. Sebenarnya kalau pada student yang first time guna, awak boleh explore sendiri kat sini. Nak tengok exchange rate Malaysia ke country-country, pergi saja pada exchange rate tu. Okay. So dia sebenarnya, kita tunjuk live lah terus. Okay, saya tunjuk kita pakai Excel terus onkan dia. Sekejap. Sekejap, minum air sekejap. Okay, so dia dah online. Tunggu sekejap. So, kita pakai static ataupun kita tengok dulu satu persatu. So, static tadi kita tidak ada comparison, nampak? Dan kotak dia satu je. Okay, kalau time series pula, nampak? Ha, kita boleh comparekan kat sini. Kalau awak dah tahu specific quarterly dan sebagainya pun boleh. Nak taruh tahun 1969 sampai 2017 pun boleh. So dekat seterusnya frequency ni ubah. Sebab tu apa-apa pun awak kena tahu, awak nak cek data apa, awak nak buat analisis time frame dia macam mana. Weekly ke, monthly ke, quarterly ke, yearly. Okay. Dan sebenarnya dekat sini kita boleh set dulu currency. Tapi ni sebab saya dah set currency dia adalah ringgit Malaysia, senanglah. Ha, nampak kat sini dia dah local ataupun awak boleh setkan, carilah Malaysia ringgit. Malaysia ringgit ni M kan? Okay, nampak. Pun boleh. So kita boleh apply all pun boleh, tak ada masalah. Maknanya kita dah setkan ringgit Malaysia. Okay. So di bawah ni pula untuk kita nak display heading ke, bila dia dapat sesuatu data tu kita nak displaykan currency siap-siap ke pun boleh, tak ada masalah. Dan kat sini kalau awak ada tarikh, so tariklah, letaklah, kena type lah. Dia kena buat kerja sikit, 01 sampai 01/2020. Saya nak sampai contohnya 30. Awak kena type. Typekan spesifik pun boleh. So ni cara dia kalau nak type, nak letak lah 30/10 sampai 20/20. So frekuensi kat sini kita boleh buat, pilih monthly, quarterly dan sebagainya. Weekly pun boleh, daily pun boleh. So katalah saya nak daily. Okay. Kemudian, okay, kena alert kadang-kadang ada setengah Excel, saya tak tahu kenapa, dia automatic dia wujudkan menatang ni. So bila awak nak run data, pastikan benda ni di-untick dulu. Sebab kalau tak nanti dia ada macam keluar error, dia tak jumpa ke apa. Okay. So kita pergi dulu function find series, tak ada masalah pun. Kat sini sebenarnya kita boleh je type. Contoh saya type tentang, kena bagilah contoh saya type macam ni, Genting. So bila saya type Genting, dia dah bagi dah. Genting Plantation ke, Genting Singapore ke, Genting Malaysia ke, dia dah cari. Dan kalau saya terus kata, sebenarnya saya nak cari pasal Genting Malaysia. Nampak dia dah duduk dalam group. Sebenarnya data stream ni bagus, dia dah bagi tahu ini duduk dalam group equities. Ingat tak tadi awal-awal saya bagi tahu nak cari data company, dia duduk dalam equities. Okay. So bila saya pilih Genting Malaysia, okay, nampak dia terus berubah jadi coding. So tak payah pening-pening. Dulu benda ni tak ada. So ada satu booklet, kita kena ingat pula coding-coding ni. So tak payah ingat dah. Okay. Nampak? So nak cari Genting, lepas tu saya nak cari apa lagi? Contohnya sekejap, main type je. Contoh Pepsi. Nampak? So ada macam-macam lagi dekat sini. Sebab tu kita ada option untuk type dekat sini pun boleh. Tetapi katalah sebenarnya, saya pun tak tahulah nak share apa. Kita boleh je minta find series ni tolong carikan. Pergi di bahagian find series. So ini dia terus connect pada DFO Navigator tadi. Sekejap. Sebab tu saya kata dia kena network and stabil. Saya ni pun pakai fiber tu, ni pun menunggu sekejap, tunggu sekejap. Setakat ni okey tak? Adik nak tanya apa-apa ke? Sementara dia tengah connect dengan DFO Navigator ni. Nak tanya. Yang dekat Easy Access tu. Dan installer dia dekat belah mana Dekat yang nombor 2, dekat Data Stream Professional tu. Dia ada bawah, dia ada satu link. Cari financial apa tadi? Dekat dalam Easy Access. Financial Tools.
Ya apa yang lambat sangat ni? Oh, okay, Ha, so boleh. dia ada link dah kan kat situ. Kita kejap. Ah, ni dia dah mula lah ni. Mengapa tak pergi? Nak masuk, nak kita nak connectkan pada DFO navigator tu. Assalamualaikum Puan. Ya. Nak tanya, sebab kadang-kadang kalau ada student tanya melalui chat with librarian kan, dia nak password macam data stream ni, and then ada yang apa tu online database yang lain-lain macam ada password tu, kita boleh bagi ke Puan? Yang ada password cuma data stream icon je. Yang lain-lain tu bila dia dah masuk ni, page ni, page yang saya tengok ni, sebenarnya kita dah terus auto dah. Dah tak payah ingat password dah. Kecuali data stream saja. Yang lain-lain ni sebenarnya dia dah built in dalam ni. Sebab tu apa-apa pun dia dekat dalam kampus ke, dia dekat rumah ke, dia dekat mana-mana as long as dia ada internet connection, sebenarnya dia terus je klik. Contohnya dia nak pergi pada database apa, Emerald ke, dah tak ada password dah. Melainkan sekiranya pangkalan data tu, contoh dalam SignDirect, ada setengahnya kita tak subscribe. Itu yang ada dia keluar ID password. Contoh ID. Sebab dia kena tengok dekat dalam list of databases ni, kena klik expand all description. Bila klik expand all description pun kita tahu sebenarnya, okay, sebenarnya kita Wiley, kita cuma langgar ni je. Kita tak langgar lah. Contoh ni, kita langgar ni je. Kita tak langgar journal apa semua dalam Wiley. Tapi boleh kita bagi student dalam chat with librarian tu? Boleh. Boleh. Cumanya kalau assignment group, biar dia punya ketua kumpulan tu yang minta. Janganlah semua minta ID password orang lain, tak boleh. Sebab kita ada berapa belas je. Okay. Terima kasih Puan. Okay. Saya tak berjaya lah masuk find TFO navigator ni, tak tahu kenapa. Kejap saya try balik. Saya tutup. Inilah masalah-masalah dia kalau. Try tutup balik and then buka balik. Pagi tadi pukul 8:30 saya cuba, okey je. Boleh je masuk, nak tunjuk yang ni. Sebab tu kita standby dengan slide lah, takut jadi macam ni lah. Sekejap, kita try masuk balik. Kalau tak boleh, kena tunggu slide, nanti later awak try cari data dalam tu. So sebab tu dia lambat sikit bila awak dah build in kan data stream ni, dia lambat sikit sebab dia nak loading dengan DFO, charting dan apa semua tu. Sekejap, saya cuba lagi sekali. Pagi tadi 8:30 okey je. Buat dia try berpusing-berpusing ni. Okey, baru berjaya. Kena tutup, buka balik. Okey. So ini DFO Navigator. Kalau kita tak sure apa menatang company ke apa, kita klik saja kat sini. GDP. Selalu student macam ni lah. Dia kata saya nak cek GDP sebenarnya. So tak ada masalah. Nampak kat sini. Kalau kita nak type je GDP Malaysia, dia bagi juga. Tak ada masalah. Okay. Tetapi ada juga cara yang paling efektif adalah awak pergi dekat explore ni. Tekan explore. So dekat sini nampak? Dia dah grouping kan. Ingat. Company dalam equities. Nak cari data GDP inflation rate dekat ekonomi. Okay, so awak kena tahu. Sebab tu saya kata pustakawan ni kita bukan reti pun nama-nama company commodities ni apa. Kalau nak cari ikut industri dan sebagainya, pergilah dekat ni, dekat grup-grup dia ni. Sebab kita orang bukan tahu. Kalau kita tengok contoh, so kalau saya klik commodity ni sebenarnya nampak dia ada lagi ikut pula kategori-kategori dia. Nak cari data livestock ke, nak tengok semiconductor ke. Sebab tu saya kata apa-apa pun awak kena tahu awak sebenarnya nak cari data apa. So kita boleh bantu untuk, okay, nak cari apa, exchange rate, nak tengok exchange rate Malaysia. So tekan saja national exchange rate. Okay, ni contoh, nak tengok interest rate ataupun bond. Dia ada grouping sub-sub kategori lagi sebenarnya dekat dalam ni. Okay, so yang saya nak tunjuk dekat sini, katalah saya nak cari, ni soalan favourite student lah, dia nak cari tentang kadar tukaran Malaysia, duit, ringgit Malaysia. So dekat sini dah ada dah tab national exchange rate. So saya tekan saja. Dia akan pergi pula ada lagi tab subkategori. Dia akan bawa. Sebab tu saya kata dia kena bersabarlah. Cari satu demi satu demi satu. So bila dekat national exchange rate, kita tanya student tu pula, awak nak cari data apa ni, kadar tukaran apa? Saya nak tengok Malaysia je. So tekan saja ni, tick. Nampak?
So ini step yang sama eh, tak kira, tak kisahlah awak nak cek data company ke, nak cari data apa-apa pun, ini adalah step dia. Pastikan awak dah tahu dia duduk dalam group mana. Kemudian pilih, tekan tick macam tu. Kemudian bila saya pilih show one selected explores, okay, dia akan keluar macam ni. So keluarlah semua ini sources dia daripada Maybank Group, ada yang daripada Bank Negara Malaysia. Okay, contohnya saya dah, saya nak semua ni lah nak tengok. So saya tekan saja all. Boleh je tekan all ataupun awak ada nak selected. Saya nak tengok cuma Malaysia Ringgit New Zealand saja. Saya nak tengok duit apa, Saudi Arabian ke, nak tengok Singapura macam mana duit, terpulang. Ataupun, okay, katalah kita nak cuma ni saja, nak tengok Korea lah. Tak ada apa pergi Korea, kita pergi sini je. Online tengok kadar tukaran mata wang. So, bila dah jadi macam ni, ingat eh, step dia sama. Walau macam mana pun inilah step dia. Nak cek data apa-apa pun. Saya remind banyak kali. Okay. Selepas awak dah identify inilah data yang awak nak. Okay, dekat sini ada My Selection. Klik My Selection. Okay, dia akan tanya lagi sekali. Okay, kadang-kadang masa kat sini barulah student macam ataupun lecturer macam, sebenarnya saya nak tiga ni je. Dah banyak sangat ni. 1, 2, 3, 4, 5. Tak ada masalah. Boleh je tick macam ni. Atau katalah memang saya nak, saya nak semua ni lah. Okay. So tak payahlah rajin sangat nak tick satu per satu, satu per satu. Okay. Kita pilih sahaja tab apa. Tekan return all selection. So bila saya klik return all selection, nampak tak dia dah terus jadi coding-coding kat sini. Okay. Kemudian, so dekat sini kita move pula data type ni tak payah isi pun tak apa sebab kita hanya nak fokus kadar exchange rate sahaja. So dekat sini kita dah boleh pilih. Kat sini lah yang saya cakap tadi. Awak nak pilih apa? Start of month ataupun nak tahu spesifik 1/1/2020. Kita letak 01 lah. Takut dia tak jumpa pula kan. 01 sampai katalah 30. Itu Oktober 31 ke 30? 30. Okay, 30/10/2020. Okay, frequency kita boleh pilih nak weekly ke monthly ke. So saya pilih monthly. So kita wujudkan ini cosmetic part kat bawah ni. Display heading dan sebagainya sebab kita nak tajuk dia. So bila saya klik submit. Tunggu sekejap. Nampak? Dah ada dah. So kat sini awak kena buat cosmetic part lah. Panjangkan sikit, tarik sikit. Inilah data dia untuk exchange rate. Dia bukan bagi data cantik-cantik maksudnya. Maksudnya awak kena tick-tick lagi. Kena besar-besarkan dia. Tarik-tarik lagi, customisekan ikut apa yang awak nak. Okay, ni contoh. So sama juga konsep kalau katalah data seterusnya yang student suka cari company. Pergi balik dekat time series. So pergi dekat find series. So kita boleh tutup kat sini sebab kita nak clear kan. Sebab kita nak mulakan daripada awal. Kita pergi dekat explore. So dekat equities, selalu student dia nak cari yang tadi saya mention. Kita pergi, dia akan keluar dulu mula-mula tab Malaysia, country. So kita cari Malaysia, Malaysia, Malaysia. Okay, pergi kat Malaysia. So dekat sini dah ada pula ikut. Nampak ini sebenarnya adalah yang tadi saya mention public listed. Kalau saya pergi dekat bank, nampak tak bank tu cuma ada 10 saja. Sebab mak dia, parent company dia jumpa. Kalau yang anak-anak syarikat ke, tu semua ada dekat dalam icon. Okay, so kalau kita tengok industri, kalau fixed line telecommunication dia hanya jumpa 13 yang main, yang aktif lah public listed. So bila saya klik banks ni, okay, sama. Dia dah ada show one selected, step dia masih sama. Okay, nampak? Jangan tanya pula kenapa dalam ni tak ada Malaysian Islami, kenapa? Memang tak ada. Memang dia hanya bagi public listed saja. So katalah saya nak klik all, so sama step eh. Pilih apa, pilih my selection. So lagi sekali dia tanya. Tak payah pening lah, dia memang step dia macam tu. So kalau telah nak semua-semua ni, return all selection. Okay dah, nampak? Excel tu apa yang jadi kat sini? Dia dah keluar dan menatang ni. Saya pun tak tahu kenapa, antik kan? Okay, so kita pergi dekat bahagian data type. So dekat data types pula, DFO Navigator akan bagi apa? Ingat tak tadi kita cari data dalam equities? Nampak? Dia dah bagi awak di jalan yang betul untuk awak cari. So dekat sini yang selalunya next step student nak cari apa? Dia nak cari, nampak sebenarnya ada 16,324. Dia punya data yang ada di dalam equities ni. Dekat sini lah baru kita tanya student sebenarnya nak cari apa? Dia nak cari
ratios, tick. Sebenarnya banyak lagi ni, dia boleh pergi next. Ni antara yang ni. Kadang-kadang student kat sini dia tak sure. Dia kata saya nak tengok risk. Ada tak? Nampak? Ha, ada macam-macam ni. Ada risk apa? Risk with, ni lah sebenarnya saya nak cari. Risk wasted asset. Okay? Okay, dah pilih dua tu. Okay? Kita tutup. Dia pergi balik. Tutup dia X tu, dia akan pergi balik. Setakat ni kita dah pilih my selections, ada dua. So nak cari apa lagi? Kita pergi lagi, nak tengok bawah ni ada banyak lagi. Sebenarnya nak cari apa? Ini yang saya kata tadi, sebenarnya saya nak cari net asset value. Ni antara data yang student ni, semantik je. Antara yang data yang student pernah tanya lah dia nak cari apa. Okay. Lagi nak cari apa? Ada tak term-term yang awak nak minta cari? Profitability. Apa dia? Profitability. Profit. Kat saya tak sure, saya cari macam ni lah. Profit je. Tengok sekejap. Profitability ada pun? Betul tak term dia? Betul tak ejaan dia macam ni? Betul? Betul. Tu ada operating income. Ni betul nak ni. Sekejap kita try. Profitability. Ada banyak lah ni. Nampak? Net margin ke? Cash flow ke? Ada lagi? Ada lagi tak? Sekejap kita tengok. Tax dia ke? Depends lah awak nak cari apa. Boleh je. Kalau tak sure, just type saja macam tadi tu. Okay? So, katalah kita sebenarnya cuma nak, okay, saya ni main stick je tau. Okay? Saya main random select, sama step dia. My selection, dia tanya lain sekali. Betul tak ni? Return all selections. Kemudian saya nak minta dia cari, okay, start of month pun boleh, start of quarter pun boleh, start of year pun boleh. Sampai end of year pun terpulang lah awak nak cari data apa. Kat situ saya cakap kalau negatif 2Y, dia adalah 2 hari ke belakang. Okay, so katalah saya nak 2010 sampai 2020 pun boleh. Kita tukarkan dia pada yearly. So ni cosmetic part, display heading apa semua, display currency pun boleh. So kita try submit. Okay. So inilah data dia. So tapi masih lagi step seterusnya kena buat editing part, tarik-tarik apa semua ni. Kalau awak nak cari data yang sama je, okay, katalah sebenarnya saya nak cari data yang sama je, cuma saya nak minta dia update. Tak payahlah awak pergi balik time series ni, cari lagi sekali, tak perlu. Sebab dalam data stream, kita boleh edit ataupun manage request. So dekat edit request ni, kalau saya buka, api lama tau. Kita dekat manage request. Okay, nampak? Dia dah ada dah dekat sini. Saya boleh edit saja. Okay, katalah saya pilih yang ini dan saya boleh nak edit. Kat sini je kita ubah-ubahkan. Maknanya tak perlu nak type lagi sekali lah, nak pergi balik crawl, pilih buat selection. Just nak ubah, contohnya awak cuma nak ubah dia punya date saja. Nak cari quarterly pula lah. Pun boleh, tak ada masalah. Pergi saja di bahagian manage request. Okay? Setakat ni okey tak data stream? Sebab tu saya kata, setakat ni saya kata apa pun awak kena tahu apa data yang awak nak cari. Jangan tiba-tiba terus je datang kat kita lepas tu minta, saya nak cari data-data ni. Memang kita pun lost jugalah. Sebenarnya ni nak cari apa baru tahu. Okey, sebenarnya dia nak cari 5 top 5 company yang dalam Bursa Saham Malaysia. Public listed, kategori industri apa pula. Dan sebelum kita habis yang 4 data stream ni, sebab tu saya kata apa-apa pun offline-kan dulu. Dan kalau awak nak tengok detail, contohnya macam ni nak yang lebih detail training, sebenarnya di website training data stream ni dia dah siap. Kalau nak tengok lebih detail, sebab dia dah pecah-pecahkan ikut modul-modul dia. Yang ini memang dia buat sendirilah. So untuk minta ID password tadi, ada yang tanya, memang kena guna chat with librarian. Okay, so kalau UITM Puncak Alam, pergi je kat website, kat bawah tu ada chat with librarian. Kalau siapa daripada Kedah, sama pergi kat library Kedah punya website, bawah tu ada chat with librarian. Okay, so boleh kita, saya offline lah, kesian buat orang lain nanti tak boleh masuk. Ada tak nak tanya apa-apa sebelum kita move pada icon pula? Tak ada. Lecturer Kedah ada nak tanya apa-apa? Sebab diorang pun, diorang pun ada nak tanya ke? Saya okey puan. Okey. Okey, ada nak tanya apa-apa? Kalau yang mana pelik-pelik saya tak boleh jawab tu.
Nanti saya check, nanti saya bantu pula. So itu antara yang selalu student ataupun apa orang kata data-data yang apa student carilah. Jadi sebab tu macam tadi Cik Khairi Izwan ni cakap, nak cari data apa sebenarnya, kena tahu. Okay, so kita move pula pada icon. Okay, saya buka slide untuk icon pula. Okay, so macam hari tu pun student tu sebenarnya saya beria cerita explain tunjuk data stream. Sebenarnya data yang dia nak tu ada kat icon. Lepas tu sekali saya macam, alamak, saya dah tercerita jalan panjang baru pergi pada jalan. Sebab sebenarnya data tu ada dekat icon je, web base. Sebab dia lebih senang dia nak cari. Okay, so saya tunjukkan pula icon ni sama subscription dia. Ini adalah URL direct. Kita dah buat langganan ni, dah bayar sampai 31 Disember. So sama juga, kalau nak tak ingat URL ke, pergi je page Easy Access, dia ada dekat bahagian bawah ni. Yang tadi tanya data stream installation tu, dia dekat bawah ni, link dia. Okay, so icon ni pula, dia apa? Dia sebenarnya lebih kepada web base. Okay, dia dalam tu ada juga financial data, economic dan sebagainya. Tetapi dia lebih bersifat, saya kalau nak comparekan dengan data stream ni, dia lebih bersifat user friendly lah. So cantik lah kalau kita nak buat, bila nak download ke apa, dia punya data tu dah disimplifikan. Okay, sebab tu kalau student nak guna, bila awak klik saja icon, dia akan keluar dua button ni, sign in dan download, ataupun awak cuma nak tengok web access sahaja. Kalau komputer awak ni pun sendu, tersangkut-sangkut, tak payahlah nak pergi klik sign in dan download. Sebabnya kenapa saya cakap macam tu, okay, biasanya dia akan keluar macam ni. Kalau awak pergi saja pilih sign in yang web access, dia akan keluar macam ni. Masukkan ID, password, kadang-kadang dia keluar macam ni. Ada password tu dah already sign kat dalam icon ni. So kalau saya, saya just klik saja sign in. Mungkin orang sebelum tu lupa nak offline, nak sign out. Okay, tak payah panik, jangan cancel sign in pula. Just klik saja sign in. Okay, kenapa saya kata saya tak recommend sangat awak download? Kadang-kadang student ni dia pakai notebook yang simple, basic. Lepas tu RAM dia pun yang guna Microsoft Office pun dah agak-agak macam lambat bila nak buka. Jadi saya tak recommendkan sangat. Okay, cumanya kalau komputer awak ni power, komputer awak tak ada masalah, pakai Microsoft Office semuanya license, RAM pun tak ada masalah, dalam pakai SSD, hard disk awak tu, bolehlah nak install. Macam kita di perpustakaan UiTM Puncak Alam, dalam makmal komputer kita dah install dah icon desktop ni. Okay, so sebab bila kita nak install, ini nampak, dia akan live untuk check komputer awak ni okey ke tak okey. Nampak saya yang kat office tu pun ada keluar oren-oren ni. Tak tahulah kenapa, tapi saya masa nak test tu, mungkin sebab version saya punya komputer tu mungkin ada setengah yang tak cover ke apa. Nampak your PC is not ready. Dia adalah upgrade-upgrade dia. Tetapi kalau awak just nak guna web tu pun tak ada masalah. Sebab pada saya, bila saya install yang icon desktop tu, dia lagi beratkan saya punya komputer. So saya removekan dia, saya just log in yang web base sahaja. Okay, so icon akan check awak punya laptop, komputer ni compatible ke tak compatible. Okay, so guna je lah yang ini, sign in. Kalau awak tak nak download, guna je lah yang bawah ni, web access. Okay, so biasanya ini step dia. Kalau siapa yang nak download, dia akan keluar macam ni lah. Awak ni country mana, pilih dulu download dan sebagainya. Bila dah berjaya, dia akan keluar macam ni, Thomson Reuters icon desktop telah pun berjaya diinstall. Sama, apa-apa pun data stream ke icon kena ada kena ada internet connection. So dia punya interface ataupun dia punya cara dipaparkan tu, dia macam ni lah. Kalau awak pergi dekat computer program, awak type saja Thomson Reuters icon, dia akan keluar automatik kat atas ni macam ni. Kalau dekat Excel pula, sebab dia nanti kan berat kau punya Excel lah, dia akan keluar macam ni, Thomson Reuters icon Microsoft Excel. Okay, pada mereka yang dah install icon ni, biasanya dia tak perlu install, katalah dia tak pergi pun data stream yang financial and professional tu punya step. Sebenarnya satu kelebihan dia lah, dia ada pro and cons lah. Bila dia orang install Thomson Reuters icon desktop ni, dia dah built in kan data stream tu dekat dalam function icon tu. So mungkin student tu sebenarnya dia macam, kenapa saya tak install pun data stream professional, tetapi dia dah built in. Dia memang jalan sekali. Itu yang saya kata dia agak berat sikit tu.
So kalau student tu hanya nak guna data stream professional saja, ikutlah step yang nombor 1, 2, 3, 4, 5. Tetapi kalau dia rasa komputer dia tak ada masalah, dia boleh ignorekan step data stream professional dan dia hanya install icon desktop ni, dia akan jalan sekali dua-dua tu. Okay? Dia memudahkanlah, dia dah built in sekali. Okay, so icon desktop ni dia macam ni. Kalau saya pergi yang web pun sama. Dia ada my apps, dia ada benda-benda tepi ni. Ingat tak tadi kita nak cari apa? Company, cuma dia memudahkan sebab apa ya? Kalau kita nak cari company, kita klik je company. Kalau kita nak cari tentang apa? Country punya GDP dan sebagainya, kita klik pada markets. Tu contoh antara, dia memudahkanlah sebab dia dah sub-subkan kategori kat dalam tu. Lepas tu dia punya apps ni, kita boleh tambah. Tambah maknanya, kalau katalah kita selalu kerap nak cari data guna dia punya application tu, kita boleh jadikan my apps. Favorites kita lah, tak perlu nak klik-klik-klik tepi ni lagi. Okay, kita tunjuk dulu, kejap kita pergi bersama-sama. Dan saya nasihatkan pada mereka yang gunakan my icon ni, sila addkan screener ni di dalam anda punya icon. So screener ni sebenarnya saya dah cuba juga, dia memudahkan bila kita nak cari banyak-banyak data. Kalau macam tadi data stream tu kita pergi kat static time series kan. Tetapi yang ini awak boleh save, awak boleh ubah ikut awak punya apa data yang awak nak di dalam icon tu. Okay, so nak cari multiple data boleh juga di dalam icon. Cuma di bahagian search tool, awak ikut je step ni. Buka screener, add to my apps. Okay. Okay, next adalah, okay sama. Kalau tak guna, make sure pergi balik dekat my apps home ni, tekan close supaya anda dah successful sign out. Okay, kita pergi bersama-sama. Jangan ada orang pakai password tu sudah. Okay, saya pergi pula. Sekejap. Kita masuk bersama-sama. Sekejap saya tunjuk dululah. So, klik icon. Okay. So saya just pilih ni je. Ambil yang web access. So dah siap-siap letak. Jangan tick sign in ni automatically. Sebab kadang-kadang student ni dia tak guna pun. Tapi bila dia terbuka tu dia akan terus auto. So just klik sign in saja. Okay, ni tak ada orang pakai password ni, okay lah. Okay, so tunggu sekejap. Inilah dia. Cuma kalau tadi dekat data stream dia 2 hari ke belakang, ini adalah data live. So awak nampaklah paparan ni macam KLSE apa semua tu, memang awak akan dapat nampak dia tengah, dia akan live data. Berbeza dengan data stream tadi, negatif 2 hari ke belakang. 2 hari ke belakang kalau data daily tu, lambat sikit. Okay. So dalam ni yang senang dia sebab dia dah susun-susun dah. Itu yang saya kata, tengok sebenarnya awak nak cari data apa. Nampak? Sebenarnya awak nak cari data yang relate dengan real estate. Awak nak cari Islamic finance. So klik je. Di tepi tu sebenarnya dia dah bagi grouping-grouping. Dan sebenarnya dekat dalam ni dia dah ada shortcut dah. Awak nak cari economic data apa? Overview ke? Nak cari apa? Islamic finance saja ke? Islamic finance dekat mana? Islamic finance dekat Jerman. Pun boleh. So awak tak kena tahu awak nak cari data apa. Okay? Ataupun bila saya klik home balik, saya sebenarnya nak tengok fixed income. Tepi-tepi ni sebenarnya dia membantu sebab dia macam shortcut lah. Okay? Cara kedua adalah kita pergi di bahagian search or enter or command ni. Command ni. Kat sini juga kita boleh. Katalah sebenarnya awak nak FTSE. So FTSE ni apa? Ini pun saya tahu juga, ada student ajar. FTSE ni nak tahu 100 company kan dalam bursa saham. Betul ke tak betul? Betul. So saya tekan saja FTSE ni. Okay, tunggu jap. Keluarlah benda ni, FTSE 100 index ni. Ni United Kingdom, kita boleh ubah. Sebenarnya FTSE Malaysia pun tak ada masalah. So nampak ada data today. 5 hari sebelum tu, 3 bulan, 6 bulan. Okay. Dan kat dalam ni sebenarnya dia ada lagi subkategori-subkategori yang awak boleh pilih. Okay. KLSE pun boleh cari ni. Nampak? Bursa Malaysia, KLSE. Type saja. Orang tanya apa-apa ke? Okay, tak ada orang tanya chat. Tak ada orang tanya. Okay. So kita patah balik kat sini.
Okay, FTSE Bursa Malaysia ni ada ni nampak ni semua tengah bergerak lah ni nampak. So kita tahu company-company ni ada berita, news, event dan sebagainya. Diorang sign MOU ke MOA ke, tak ada masalah, ada dekat sini. Ataupun tadi saya mention tentang apps. So apps ni dia dekat sini. Tekan saja gambar oranye tu. Okay, dia dah duduk dah dekat sini. Katalah awak nak cari tentang data company. Kalau saya pilih company nampak? Sini ada kategori-kategori lagi. So awak nak cari apa? Company overview. Tekan company overview. Dia macam application lah. Dia dah menggunakan apps ni untuk nak cari data ownership saja. Sebab tu saya kata awak kena tahu apa yang awak nak cari. Okay, kalau nak cari yang country. Country tu dia duduk dalam mana? Dia duduk dalam markets. So dekat sini ada country and region. Kalau saya klik country region, dia ada keluar macam ni pula. Dia lebih kepada orang kata friendly lah, user friendly. Daripada country ni sebenarnya saya nak tengok ASEAN country saja pun boleh. Daripada ASEAN nampak? Dia dah bagi real time dah ni kat sini. Saya nak cari tentang Malaysia saja pun boleh. So dia dah bagilah dekat sini kita punya markets kita, FTSE Bursa ni pun ada nampak. Policy rate kita semua, kadar tukaran mata wang. Nampak ni dia tengah berubah real time ni. Okay. Dan dalam ni sebenarnya kita boleh pilih lagi. Okay, financial market kita apa, overview. Nampak, keluar lagi. Fixed income kita macam mana, money market kita, equity market kita macam mana. Okay, dan bila awak nak export data ni sebenarnya tak ada masalah pun. Di sebelah kanan ni dia dah ada button download to Excel. So dia punya format tu cantik lah. So saya klik je download to Excel, saya buka yang dah siap download ni. Sekejap, tunggu sekejap. Okay, so dia bagilah. Okay, nampak? Ni kenapa dia keluar name-name ni? Hal? Invalid? Dia kena number ke? Sekejap eh. Tak ada juga. Currency ke? Selalu saya download dia akan keluar cantik je. Tak tahu kenapa hari ni dia keluar name-name ni. Okay. Okay, boleh juga cari daripada sini. Selalu student selalu juga tanya, saya nak cari sebenarnya according to industries pun boleh. Ikut industri apa pun boleh juga dalam ni. Nampak dia dah bagi siap-siap Malaysia. Alah lambatnya, sekejap eh. Sebenarnya awak nak cari data apa? Nampak kat sini awak pilih lah industri apa. Katalah sebenarnya saya nak tengok industri teknologi dalam healthcare. Ada apa? Industri healthcare. Okay, nak tengok healthcare, nak tengok apa lagi? Alamak, tak tutup klik pula. Sekejap eh. Healthcare apa lagi? Dalam tu ada subkategori lagi ni, healthcare. Okay, nak tengok pharmaceutical and medical research pun boleh. Okay, kat sini sebenarnya dia bagi awak. Boleh play around ikut specific date ke kat sini. Dalam page yang sama. Tak payah pening-pening dah. Okay. Apa lagi? So dekat setting ni kejap saya nak tengok. Okay. So terusnya yang tadi saya kata screener tu. Dia dekat search tool. Mana screener saya? So kat screener ni kita tekan tanda plus sebab nanti dia akan jadi dekat My Apps, dia duduk dekat depan ni, screener ni. So screener ni pun saya baru juga belajar, tak reti juga sangat. Tetapi yang bagusnya adalah kita dah boleh contohnya nak cari data-data apa, kita boleh buat combination. Contohnya, currency dah tukar siap-siap, okay. Lepas tu kita nak apa? Company yang aktif saja ke? Public company ke? So nak include apa semua ni, boleh edit ni sebenarnya kat sini. Kita boleh editkan dia. Nak modify apa semua, nak include semua atau sebagainya. Dah lambat dah pula. Kita tunggu sekejap pun boleh juga. Include all. So dekat sini lah. Kita play around saja. Kat sini kita boleh juga pilih. Sekejap eh. Okay. Pergi dekat public companies nampak. Sini pun boleh set juga.
Okey, ni tempat tadi saya cek Malaysia ni. So boleh je. So, saya tutup. Kalau saya tutup, kita mula daripada awal pun boleh. Contohnya, kat sini kalau awak save dia akan jadi masuk dalam template dalam ikon ni lah. Nampaknya dia ada setengah orang. View and manage all screen pun boleh. Ini pun ada seorang student tu ajar saya hari tu. Nampak dia ada setengahnya ada assignment-assignment yang orang dah cari. Orang dulu-dulu. Orang previously nampak dia cari bila? 30 Oktober nampak. 13 November ada orang cari pasal apa. So kalau awak cari data lebih kurang, awak just boleh klik je. Okay. Sebab dia save dekat dalam ni. Kalau tak ada, awak buatlah baru. Okay. Create new screen. Create lah new screen. So awak nak cari apa sebenarnya? Kita boleh add column. Boleh? Nak cari apa dalam ni? Saya pun baru play around dengan benda ni. Tapi membantulah. Fit filters. Kita boleh add. Nampak? Saya boleh add HQ. Saya nak cari data Asia saja. Okay. So Asia tu ataupun semua, klik semua pula. Asia, lepas tu tekan done. So nampak ni, dia akan terus automatik. Tadi saya pilih Asia kan, nampak tu dia tengah analyze data ni tu sekejap. Nampaknya 1, 2, 3 ni. Mana awak tak perlu buat cari satu. Dekat dalam screener ni dia membenarkan awak buat multiple pencarian. Dan kita boleh straight export dia ke dalam awak punya Excel ke. Please add more filter. Nampak dia bagi tahu banyak sangat ni 5,000 results. So filterkan balik lah. Country of exchange ke. Kita ubah balik. Market cap ke. Bila terlalu banyak dia akan apa orang kata dia lambat nak cari. So dia minta awak sendiri filterkan awak nak cari data apa. Ownership ke, ratios ke, dia ada sub-sub kategori lagi. Price and volume ke. Sebab tu saya kata tadi macam time series ratios ke. Daripada sini sebenarnya kita boleh filterkan pelbagai jenis data dalam satu page yang sama dan kita boleh terus exportkan dia. Terus saya pilih saja. Ni pagi main random je. Baik, maklumlah kau orang bisnes kan. Kerti pun nak cari data ni, data apa data apa. Okay. Nampak ada yang benda-benda tak tick ni. Sip 3 months time series. Total debt nak tahu company ni. Okay. Tak percaya lah sebab saya pun main random je main tik-tik ni. Pagi tadi pun saya try satu je dekat dalam ni, Malaysia. Malaysia tak banyak sangat. So ni bila tekan Asia dia jadi banyak pula. Save expression. Terus hang dah pula. Jangan. Cuma yang bagus je ikon ni dia bagi tahulah. Dia sebenarnya dia menolong juga user kalau macam-macam saya ni tak reti kan. Dia bagi tahulah apa yang tak terklik. Okay. So kalau tak nak kita pergi balik home. So nanti student boleh try sendirilah awak nak cari data apa dekat dalam ni. Sebenarnya kat sini pun dah ada dah shortcut kalau awak tak nak type kat sini. Pilih je lah contohnya FTSE 100 tadi semua dah ada. Tengok apa. Bila saya klik ni je dia akan terus pergi juga bawa shortcut lah. Tak semestinya awak kena tahu. Dan tadi saya dah mention apa dia boleh cari data apa. Data company anak-anak syarikat kan. Contoh kan saya type dekat sini. CIMB Islamic memang ada. Ada kat dalam ni, dalam data stream tak ada. So adalah dia punya data kat dalam ni, financial data dia apa semua ada. So dekat sini saya nak tengok pula lebih detail financial data Islamic Finance. Sebab selalu kadang-kadang student ada juga. Nak tengok dia punya income ke apa semua dah ada dekat sini. Dan anda boleh play around contohnya period. Maknanya macam tadi kan kita boleh pilih 3 bulan dan sebagainya. So dekat sini kita boleh play around di bahagian sini. Sebenarnya kita tekan nampak tak gambar scroll tu. Tekan je gambar scroll tu kat sini yang sebenarnya awak nak apa. Quarterly view as apa. Percentage of sales ke.
Awak cuma nak apa? Currency, scaling dia last 7 period. Ah, nampak? Sebab tu saya mention awal-awal tadi. Kalau data stream dia ada 30 tahun, di dalam icon dia hanya boleh tarik sampai 20 tahun saja. Ah, tapi dalam data stream tak ada anak syarikat, anak-anak tak ada, CIMB Islamic adalah. Ah, saya ada mention lagi aktif. Maknanya memang aktif lah kita tahu. So kat sini awak boleh play around dengan dia punya. Ha, kalau last 20 period, last 20 period lah. Dan kita boleh play around kat sini. Nampak? Ha, awak nak minta dia tick ke certain data tau. Tak nak pun boleh. Ha, lepas tu nak tengok apa lagi? Ha, bawah ni ada lagi. Nak pilih apa? Currency ke statement data ke? Terpulang. Janji awak tahu awak nak cek data apa. So lepas awak dah tick-tick semua ni, awak boleh update view. Katalah saya cuma nak tengok last 5 years saja. So kita klik lah update view. Tunggu sekejap. Okay, so dia dah bagi dekat sini dia punya 5 update view dia sampai bila. Nampak? Kita boleh tarik lagi, drag. Dan kita boleh terus, katalah sebenarnya saya nak terus exportkan ke Excel. Export lah. Jadi cantik ke tak cantik ni? Sekejap, tengok sekejap. Sekejap. Haa, okay. Haa, dia keluar macam ni. Abaikan je lah. Saya pun tak tahu kenapa Excel ni. Okay. Kenapa dia kata korap? Sekejap eh. Mengapa? Haa, dapat lah. Haa, so dia punya ni cantik lah. Nampak bila awak nak save, nak gunakan untuk assignment dan sebagainya. Okay. So itulah dia icon dan juga data stream. Ada apa-apa soalan ke nak tanya? Tak ada. Sekejap saya stop presenting dulu. Kuat-kuat ada nak tanya apa-apa ke? Tadi ada 42, dah 39 dah. Dia juga ni pustakawan yang terror juga dekat dalam dekat cawangan yang terror guna data stream icon ni. Okay. Macam tu lah sedikit sebanyak. Sebab saya pun share apa yang student di Puncak Alam ni selalu cek data. So selalunya macam tu lah yang kita boleh bantu pelajar pun. Kalau pensyarah mungkin dia nak cek data tu lain sikit kot. Sebab yang kita guna biasanya yang itulah. Siapa tadi nak tanya apa? Sekejap, saya buka chat sekejap. Ya, Cik Ismail. Sebab dia tak sama. Kadang data yang dia nak cari student macam lah mungkin lain. Yang kat kampus lain mungkin assignment dia berbeza. So kena tahu awak nak guna apa? Nak guna data stream ke nak guna icon, dan apa-apa pun kena tahu data apa yang awak nak cari. Sebab kadang-kadang kita ya-ya macam saya lah explain bagian arah data stream, tapi sebenarnya oh dia nak cari data tu dekat icon dah ada, so guna je icon, tak payah bening-bening. Sebab tu masa nak minta ID password tu pun awak kena tahu awak sebenarnya nak cari data di data stream ataupun awak nak cari data di icon. Oh ya ke? Okey, terima kasih Azlin. Apa beza data stream dan icon? Dia data apa yang kita nak cari? Awal-awal kelas tadi saya dah mention dah. Kalau dia nak cari data, nak comparison, nak buat financial historical sehingga 30 tahun, dia gunalah data-data stream. Tetapi kalau dia just nak tengok yang daily, real time, data real time, yang macam bursa saham apa semua tu, dia boleh apa? Gunakan icon. Sebab icon ni dia simple dan dia lebih user friendly, web based. Tapi kena alert juga sebab nampak tak tadi beza. Kita dalam data stream public listed company, maknanya kalau bank hanya 10 bank je dapat. Macam mana pula anak-anak syarikat, CIMB Islamic, CIMB Housing, Maybank Islamic, itu kena guna data dalam icon. So sebab tu awal-awal pun kita kena tanya juga dia nak cek data apa. Sebab nanti dia pening. Kenapa dekat dalam icon ada 20 tahun je? Saya nak cari sampai 30 tahun lah. So patah balik pergi data stream. Sebab tu
Ada setengah orang dia rasa okay, saya nak guna data stream saja. Tu yang dia kena install dalam Excel. Kalau icon ni boleh juga install icon desktop. Tetapi saya cadangkan kalau awak just tak nak beratkan awak punya komputer, pakai yang web based tu pun dah mencukupi dah. Puan? Ya? Yeah? Nak tanya. Ya? Yeah? Bila kita buka easy access tu, yang financial tools tu kan, lepas tu buka data stream, dia minta username dan password. So benda tu nak dapat daripada mana? Mana yang awak buka data stream atas tu ke awak buka yang installation? Professional. Tak boleh yang tu. Tak, itu memang kita letak link tu. Tetapi sebenarnya kita just nak bagi tahu dia punya access dia tu memang ada ID password dan data stream professional ni dia sebenarnya yang ini. Dia dekat Excel. Dia dekat Excel ni yang ni lah yang saya tengah buka ni. Thomson Reuters data stream tu. Ini yang function dia. Walaupun sebenarnya dekat easy access ni staff kita memang letak ni link dia. Ini nak bagi tahu data stream ni. Okay, saya buka sekejap. Data stream ni memang ada login tetapi kita tak advise awak guna yang ini. Apa-apa pun untuk data stream, klik yang data stream installation tools. Sebab so, ikut yang tu lah dia bagi 1, 2, 3 tu. 1, 2, 3 ni 4, 5. Ada sampai 5 ni dia tak letak numbering. Tapi just follow yang saya punya slide tadi. Ikut step 1 sampai step 5 tadi. Sebab kalau tak nanti awak skip step nanti takut dia tak berjaya. Alright. So, dia step ni dia tak ikut proper dan dia mengalami masalah yang ini. Dia tak keluar menatang Thomson Reuters data stream ni dekat bahagian atas. So ikut step ni yang tadi saya mention pergi dekat adds in. Lepas tu hidupkan. Dia ada satu tick box. Dua tick box tu kena hidupkan dia. Oh, once kita dah ikut semua ni baru keluar Thomson. Ya, yeah, baru keluar dan dia mesti keluar 1, 2, 3 ada color-color dekat sini bila awak online kan. Alright. Faham. Let's see. Okay. Ada siapa tadi nak tanya? Saya dengar suara lagi. Oh, saya tunggu. Kokotlah ada nak tanya apa-apa. Lecture Kedah tu diorang dah left tadi sebab diorang ada kelas kot. Okay. So ni assignment group ke assignment individual? Assignment group. Assignment group. Satu group berapa orang? Empat orang. Empat orang maknanya satu group ni ada berapa? Dalam kelas ni ada berapa group? Tujuh okeylah. ID password nanti boleh minta dekat pustakawan di chat with librarian pun boleh. Kita ada juga ni WhatsApp Puncak Alam kalau siapa nak. Kejap. Berapa point no WhatsApp Puncak Alam? So kalau anda nak menggunakan media WhatsApp kadang-kadang kan dia nak hantar attachment nak tunjuk laptop dia tak function ke apa ke, boleh WhatsApp Business. Kami dah create WhatsApp Business ya. Ya Puan Azlin, saya akan upload dekat YouTube. Nanti boleh cari nama saya Nurul Diana Jasni. Ada juga beberapa video yang saya dah letak juga dekat situ. Kejap saya cari saya punya playlist. Playlist tu dia memudahkan sikit sebabnya awak just klik kat situ bukan sahaja ada pasal data stream. Ada juga awak nak cari artikel ke, nak guna untuk references ke, saya dah letak dia dalam satu grouping. Sekejap saya cari saya punya playlist. So boleh refer kat situ lah. Sekejap, nanti saya letak link dia. Tu Puan Cik Azlin dah letak. Terima kasih. Tu ada WhatsApp. Kalau nombor WhatsApp siapa nak hantar attachment kadang tak berjaya ke apa. Tu untuk bagi Pita Puncak Alam lah kita dah createkan. Playlist tu ada macam-macam juga video selain daripada data stream. Dr. Noliza bagi assignment apa ni? Dah tahu dah data. Sebelum nak guna apa-apa tahu data apa. Nak cari. InsyaAllah.
Okay, saya tutup dulu recorded ni sebab mungkin ada lepas tu ada yang nak tanya soalan ke apa ke, boleh je nak tanya di chat with librarian boleh, nak menggunakan WhatsApp business Pita Puncak Alam pun boleh. InsyaAllah kita akan bantu dekat situ lah. Okay.